Oke, Paku Razi in the house. Paku Razi in the house. Dia melepaskan kekecewaan dia di Eva Musa. Dia datang in rocking. Lucas ke saya jelas. So sekarang abang masih bersedih ke? Saya sekarang digelar kontroversi. Punca, punca. Itu dia guys, Paku Razi in the house. Itu dia, K in the house, say hello. Hi. Hi. Kita tengok sikit kaki Paku. Kalau dalam 8-6 dia tak dapat. Ah, macam ni lah kaki dia. Oh, glass kick, glass kick. Steering dia pula. Okay guys, kalau nak datang berlatih drift, berlatih circuit racing, Mai Singa and Rocking Sungai Wang tingkat 5. Love.